diselubungi. Kecewa kata Tuah Azmi. Jangan kecewa Tuah Azmi. Banyak lagi pilihan yang ada. Yalah, sebenarnya ni sebenarnya memang lagu je. Lagu kakak gurau je. Tapi awak tak kecewa ya? Tak. Okey, kita nak kongsikan kepada penonton wanita hari ini berkenaan dengan lagu Kecewa ini, bukan daripada kisah sendiri katanya, lagu, tapi kita nak tahu siapa penulis lirik, siapakah komposer untuk lagu ini. Okey, sebenarnya lagu ni dikompos dan ditulis sepenuhnya oleh Tuah sendiri juga. Tapi sebenarnya Tuah memang daripada awal memang Tuah buat lagu-lagu yang jenis macam nilah. Ke arah sedih. So sebelum ni memang Tuah dah keluar ada 4 lagu. Yang ni dah single yang keempat. Dan lagu ni sebenarnya Tuah ambil daripada kisah-kisah orang sekeliling Tuah. Dan juga macam Tuah setiap kali Tuah buat lagu, Tuah akan post demo version dekat Tuah punya YouTube channel. Dan bila Tuah post tu, kadang ramailah macam ada luah perasaan, kisah cerita diorang. So Tuah selitkan dalam lagu ni. Okey, awak ni memang all rounder lah, Dek. Boleh tulis lyrics, boleh kompos, boleh nyanyi. Lepas ni nak berlakon, buat apa lagi? Insya-Allah kalau ada rezeki, Tuah boleh cubalah. Okey, tapi lah kan Tuah sebelum ni lagu Tuah Insan Kau Cinta, betul? Dah pun dapat 8.8 juta tontonan. Jadi bila Tuah keluarkan lagu Kecewa ni, Tuah rasa ada pressure untuk lagu ni sampai setakat seperti Insan Kau Cinta ataupun Tuah macam tak apa, kita tengok je macam mana penerimaannya. Okey, sebenarnya setiap kali Tuah keluarkan lagu, Tuah macam Tuah tak nak expect terlalu tinggi sebab Tuah bagi Tuah macam kalau orang suka lagu ni, kalau lagu ni ada macam dapat diterima dengan orang, dia automatik akan naik dengan sendirinya lah. So macam Tuah bagi Tuah apa yang ada tu Tuah just promo je lah. Macam kita rajin promo dekat sosial media semua kan. Dan kalau orang terima, alhamdulillah. Okey. Tapi kan ini kisah diri Tuah sendirilah. Sebab kalau diikutkan nama sebenar Tuah ni sangat unik. Kita nak kongsikan juga
macam mana daripada nama yang unik tu tiba-tiba timbul nama Tuah. Yeah. Boleh tak cerita nama sebenar Tuah sebenarnya? Okey, nama sebenar memang lari jauh lah daripada nama Tuah ni. Kami dah buat research tadi, sedap nama awak sebenarnya. Lah. Nama sebenar Tuah Arumi Nafis bin Muhammad Azmi. Okay. Dan sekarang Tuah pakai nama komersial sebagai Tuah Azmi sebab nama Tuah ni sebenarnya daripada kecil lagi arwah ayah Tuah memang dipanggil Tuah. Memang daripada kecil memang tak biasa kalau orang panggil Arumi pun memang rasa macam pelik sikit. Sebab memang tak ada orang panggil. Okay. Daripada kecil memang arwah ayah dah bagi nama ni Tuah, Tuah, Tuah. So sampai sekarang bila Tuah nak start keluarkan single, Tuah ada bincang dengan mak macam nak pakai nama apa kan. Dan mak cakap pakai je nama Tuah tu, jangan hilangkan sebab nama tu arwah ayah yang bagi. Okey, tapi sedap nama awak lah. Mudah-mudahan Arumi awak dalam bidang ni dengan membawa nama Tuah tu sendiri. Dan bagi Tuah sendiri sekarang ni, Tuah sebenarnya muda, 22 tahun kan. Apa perancangan Tuah sekarang ni sebagai seorang penyanyi dan komposer, segala-galanya awak boleh buat, nak teruskan dalam bidang pengajian atau bagaimana? Macam Tuah sendiri, Tuah memang kurang ke arah belajar apa semua. Sebab daripada sekolah pun memang, kalau Tuah pergi sekolah pun memang Tuah lebih aktif dengan nasyid. Sebab dekat sekolah memang Tuah join nasyid. So daripada kecil tu memang Tuah ke arah belajar tu memang lain sikit. Memang tak berapa sangat. Sebab Tuah bila tiap kali pergi sekolah memang Tuah lebih kepada nyanyian. Lebih kepada music. Ini fokus utama Tuah lah. Okey, bagi mereka yang nak tahu perkembangan terkini ataupun nak mengikuti Tuah, boleh kita kongsikan laman sosial? Okey, boleh boleh follow Tuah dekat Instagram Tuah, official Tuah, dan YouTube Tuah ada channel YouTube sebab Tuah memang start daripada YouTube. YouTube Tuah Tuah Azmi. Selamat maju jaya. Mudah-mudahan ada rezeki yang berpanjangan dalam industri ini, menjadi seorang yang berbakat dan ternama dalam industri muzik. Terima kasih. Tuah.